Hi, so today nak introduce brand from Medela. So Medela ni is brand daripada Switzerland lah. And then Medela ni is like macam number one, macam number one choice dekat Malaysia for the breast pump. So dia punya product is breast pump lah. Breast pump pun ada macam-macam jenis. Which is breast pump dia ada macam ada yang macam kecil, ringan, macam boleh bawa pergi mana-mana je. Ada yang built-in battery, ada yang direct, ada yang double, and ada double yang boleh built-in battery juga. Okay. So it's like banyak choices of Medela punya breast pump lah. Okay. So macam Medela punya breast pump ni macam kadang-kadang dia punya actually dia ada 60 tahun years of research. So macam produk ni macam agak lama lah. And then dia Swiss design, and then they trust by millions of mom. Macam ramai dah guna produk ni. Okay. So Medela ni is like macam famous brand lah. Okay. So kalau macam kalau korang nak beli breast pump tu, macam kenalah beli aksesori dia kan. Macam aksesori dia tu macam ada tempoh dia yang kena tukar. Okay. Macam korang tak boleh keep pakai je yang tak tukar sebab bila-bila. Okay. This is macam not good for hygiene. And also lama-lama macam ada some parts tu maybe akan macam kotor, tak boleh nak bersihkan ke apakah. Okay. So yang saya nak interested is one of the Medela punya brand lah juga. So Medela ni selain daripada breast pump, dia ada juga banyak lagi macam barang-barang lain kan, macam storage bag, storage milk, and then ada macam-macam lagi lah. Okay. So one of them is lanolin, Pureland lanolin cream. Okay. So Pureland lanolin cream ni okay, kau macam korang tahu lanolin tu dia punya tujuan is melembutkan dan bagi selesa lah macam nipple. Okay. So dia macam sesuai lah untuk macam mom yang sakit nipple dia ke, ataupun nipple dia crack ke. Okay. Dia macam sesuai untuk that kind of type. Okay. So nak pakai untuk extra moisturize pun boleh. Okay. So this one is like natural setting care and protection. So this one korang risau kan, dah apply benda ni tiba-tiba nanti baby nak minum susu macam mana. So this one korang jangan risau. Yang ni this FDA lah, ada food grade. So food grade ni is like macam kalau masuk mulut dia tak jadi masalah tau. Dia takkan macam akan jadi apa-apa harmful things lah. Okay. And then korang boleh je terus feed baby. So this one remember lah, kalau packaging macam ni buang, takut baby masuk mulut ke apa ke. And then one time is this one is hypoallergenic juga lah. And then korang nampak 12 M ni kan. Penggunaan dia if 12 bulan after packaging ni buka lah. Lepas tu dah tak boleh guna dah. Macam dah tak hygiene lah. Okay. So that's all. Thank you.